Enggak, di sini panas. Di sini. Kalau teman kan ikut. Hah? Ikut aku mami kat sini lah. Oh. Lepas tu kenapa mami pakai topi? Kenapa tak boleh? Tengah tunggu barang daripada MTS, tapi ni tak tahu barang apa. Ini tuas lain. Benda beli. So benda tengok semua terlewo. Sampai dah tak ingat dah. Apa ni? What did I just buy? What is this? Honeycomb. Oh, ini aksesori untuk ni. Metal plate. Honeycomb. Ini untuk slot torch MTS. So aksesori untuk rak ni. Itu aksesori dia. So, sort of like. Satu lagi puzzle ni. So basically yang ni, untuk yang ni. So dia ada satu rak kat sini. So honeycomb punya shape. So yang ni, so dia akan ada aksesori dia somewhere to be, somewhere around macam ni kat sini. Yelah, I think so.
macam pintu rumah sini. So ini akan ada sini. Let's see what else. Ini kena tunggu kita punya tin basang. Alright, this is this. And what is this? Thank you, studio. Ini basically untuk control asap yang keluar, asap ubat nyamuk actually. So ini mainan kita untuk ubat nyamuk. So I need to figure out how to open this. So this is the things looks like eh. I need to figure out macam mana nak buka ni. Itu akan ambil masa. Maybe saya kena buka bawah ni. So basically ini ubat nyamuk. Ubat nyamuk. So bila asap keluar, you nak asap banyak, asap sikit. So this is the you nak control asap tu keluar. Solid eh. Besi solid. Bukan plastik. Rasa kena buka sini. Kena tengok balik lah dia punya web. Smart. So this will be pair dengan kita punya. Ini kita punya. Sama juga. Ubat nyamuk. Ubat nyamuk. Dan dia punya bekas tu nampak solid. Ini dengan Ritz. Ini pun kualiti solid eh. Ritz. Ritz ada dua. Dulu pernah beli. Ni gas canister. Dan ini buat nyamuk. Sekali dengan Tauswin. So later on lah. Kena figure out lah macam mana nak buka. Alright, so letak tepi dulu. What else dalam ni? Benda lah ni kena beli. Boring. Nothing. Ini yang you nak main catch dalam hutan. So biasalah, tak ada reason pun, you just like saja nak beli one set.
what else I have over here. Ataupun ini gift kot. Rasanya dia bagi lock lah. Ini macam aksesori. Mungkin gift kot. Sebab ini lock lah. I need to figure out everything. Nothing. And what is this? Wah! Ini yang kita tunggu sangat ini. Let's go! This is what I'm waiting for. Berat siut. Berat. This is supposed to be untuk 25 liter punya storage box. Asal nampak besar. Okay, let's see. Berat mampu. And what is this? Okay. Box dia exclusive. What I love about unboxing barang-barang dari luar ni, dia punya datang tu, box dia tu. There you go. It's a torch. Alright, so you need a bit lock. See. Ni dia punya lock. You lock. You tak boleh nak. Ni. Ini tempat kawal dia punya. Okay. Api dia. Dia tambah gas kot. I don't know. Kena tunggu Cik Abel bangun. But this is how it looks. Masuk gas lah. Solid ni. Solid. Ini yang best sebenarnya. Alright, so I've got everything that I need except time for camping. Yeah. Okay. Tak ada apa dah. Oh.
cream untuk ni. I think this is for 50 lah. For 50 liter. Tak muat. It is supposed to be 25. So dia macam ni. Kalau tak salah hantar, kita minta 25 liter, dia bagi kita 50. Fresh. Tapi berat nak mampus. Berat gila. So this one dah tersalah. Aduh, nak hantar balik. Yelah, itu je lah. Fresh lah pula. So basically kalau nak kira, kita ada complete, hampir complete set lah juga. Kita ada torch, kita ada ubat nyamuk, kita ada table dia. And yang tersalah hantar ni. This is very smart. Tapi dah tersalah. Oh, so fresh. So tu je lah. Fresh. Hanyut mood. Alright, tu je lah.